妈，妈，呀，谁呀？妈，呀，老邓。Nanti besar, kakak nak jadi apa? Kakak nak jadi lawyer, nanti boleh tolong orang. Bagus tu. Adik pula macam mana? Esok besar nak jadi apa pula? Adik nak jaga mak. Wah, bagus anak-anak mak. Cuma satunya, mak nak pesan. Esok, jangan berlimat pada mak dan ayah saja. Tapi, jadilah insan yang berguna pada masyarakat. Itu je pesan mak. Boleh? Okey, Mak. Bagus anak-anak Mak. Kak Blue, Kak Mutiara. Jadilah insan berguna pada masyarakat.